semua, hari ni Aminah nak review resepi kari telur dari Sugu Pavitra. So ini adalah bahan-bahan yang Aminah telah sediakan. Jom kita start masak. The curry is tasteful, its texture is nice and thick. It's highly recommended. Memang dah makan dah, dan memang rasa kari ini memang betul macam kari India dan memang sedap. Terima kasih kepada Sugu Pavitra kerana kongsikan resepi kari telur ni, dan kepada penonton-penonton, selamat mencuba.